Obi-Wan. Menyedarkan masyarakat di Malaysia ini berkaitan satu gejala yang amat ketara bagi rakyat kita, ya, dan kes-kes yang melibat dengan jenayah cyber, ya. So, hari ini saya akan bercakap tentang permasalahan yang kita kaji setiap hari di pihak CCID berkaitan dengan 4 kes yang dianggap tinggi dan selalu berlaku setiap hari, ya. Pertamanya, kes-kes jenayah cyber sebanyak 3 aspek. Pertamanya berkaitan dengan Macau Scam. Saya rasa tuan-tuan dan puan-puan semua sedar apa dia Macau Scam. Keduanya berkaitan dengan e-commerce, ya. E-commerce. Ketiganya jenayah 419, Love Scam. Dan akhir sekali, bukan jenayah cyber tetapi jenayah, saya rasa saya pernah memberi PC berkaitan mengenai ini, iaitu pinjaman tidak wujud. Gejala pinjaman tidak wujud, ya. Daripada kajian kami, 4 kes inilah yang agak tinggi berlakunya dan laporan-laporan yang kami terima daripada masyarakat di bawah, ya. Lebih-lebih lagi sekarang ni kesemuanya boleh buat online, ya. All the bankings and online bankings dan atas talian, shopping pun atas talian. So it's prone untuk ditipu oleh scammers ini, ya. So saya nak beritahu, minta tuan-tuan dan puan-puan bagi tahu pada masyarakat di luar sana permasalahan akaun Kaldai, mule account. Banyak rakyat kita telah ditipu oleh para-para penjenayah ini untuk dijadikan sebagai seorang pemilik akaun Kaldai, a mule account, ya. TV One.